Cara untuk guna lemon, madu dan cengkeh sebagai ikhtiar yang berkesan untuk sembuhkan batuk serta hidung yang tersumbat. Guna lemon, madu dan cengkeh rupanya satu ikhtiar yang berkesan untuk sembuhkan batuk dan hidung tersumbat. Bukan apa, periknya bila batuk-batuk, sesama, malah hidung pun tersumbat, akan rasa sesak pula di dada, pernafasan jadi tidak lancar dan anak tekak pun sakit akibat kerap batuk. Jika dah cuba macam-macam cara tak berkesan, boleh cuba petua alternatif dan ikhtiar semula jadi untuk melegakan batuk dan hidung yang tersumbat ini, iaitu kita hanya menggunakan bahan semula jadi yang ada di dapur sahaja. Baik, bahan yang diperlukan adalah lemon dipotong sesuka hati, nak berapa keping pun boleh, 6 biji cengkeh yang telah dibersihkan dan 2 sudu makan madu. Madu boleh beli di pasar raya biasa, tak perlu masuk hutan ataupun cari di kampung-kampung. Okey, cara untuk membuatnya adalah letak kesemua bahan-bahan dalam cawan. Selepas itu tuang dengan air panas. Tunggu suam-suam kuku, baru minum. Elakkan minum dengan ais batu. Minumlah pagi dan malam. Tapi lepas minum, jangan terus buang. Isi semula dengan air panas lagi, kerana air itu masih boleh diminum lagi. Semoga kita semua diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Stay safe, stay healthy. Semoga panduan ini membantu anda. Jangan lupa like, share dan juga subscribe channel ini untuk info yang terbaru. Selamat mencuba.